السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل الله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يهي ويميت wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amma ba'd alhamdulillah puji-puja kita rafakkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kata junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wa baraka wa sallam. Sebelum kita mulakan majlis ilmu, majlis ta'lim pada malam ini, التي تهكني راتب فاتيح نستفتي الجلسه مثل ما و وبأهلنا وأسلافنا واباؤنا الصالحون الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وتوجهاتنا في توجهاتهم على حزينية وكل نية صالحة وعلى مانا و الصالحون وخصوصا على ما و عمر بن محمد بن سالم بن حفيد كما وجهنا سيدنا محمد بن عمرو في علي كل خير ولطف وعافيه والى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين فرائيدنا يا رحمات الله مسلمين و مسلمات فر حبايبي para sadah, para alim ulama, para asatizah insya-Allah dengan izinnya Allah Subhanahu Wa Taala pada malam yang penuh barakah ini. Alhamdulillah dan tempoh PKP kita penuhi program warisan sejarah Tenor dengan kita adakan berbagai-bagai program. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memandang dan melihat kita dengan ainun nazirah. Ala bin nazrah min ainir rahimah kudawi kulla bi min amradis saqimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memandang kita dengan pandangan keridaan dan Allah Ta'ala berikan kesembuhan syifa wa ajilan bagi mereka-mereka yang diuji dengan musibah COVID-19 sekarang ini dan Allah telah menjauhi mengangkatkan balak dan wabak amin Allahumma amin tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah para penonton yang dirahmati Allah pada malam ini saya anggap uh, antara uh, wancana uh, ilmiah yang yang penting insya Allah yang kita nak dengarkan pada malam ini dengan tajuknya sejarah kemasukan Ahlul Bait para ulama para sadah yang khusus dengan sadah dengan habaq ilmu Terengganu. Insya-Allah uh, ahli panel kita malam ini yang kita jemput yang kita persilakan pada malam ini pihak kami mengucapkan jazakumullah khairan kathira ha, dengan kesudian beliau ya dengan apabila saya sendiri berhubung dengan beliau pihak jabatan uh, pihak warisan secara senang berhubung dengan beliau dengan kesudian beliau ha, alhamdulillah bersama dengan kita mudah-mudahan kita mengambil istifadah dan kemanfaatan Ha, dengan ahli panel kita pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Allimu auladakum." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sahbihi wa baraka wasallam, "Allimu auladakum salata khisal bihubbi hubbi nabiyikum wa ahli baiti wa qira'atil Quran." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Didikkanlah anak-anak kamu mencintaikan nabinya dan juga mencintaikan akan keturunannya dan juga membacakan Quran. Jadi pada malam ini sebelum ini kita dah dengar fasa-fasa bagaimana ah ha, Sahadah para habaib datang ha, dengan dakwah ke bumi alam Melayu Nusantara. Jadi pada malam ini kita bawa tajuk yang khusus ha, ke, ke ke Terengganu Darul Iman. Jadi alhamdulillah bagi mereka yang live pada malam ini yang share pada malam ini tolong share ya. di bumi Terengganu kita nak dengar bagaimana manhaj ataupun perjalanan uh, Ahlul Bayt ke bumi Terengganu. Jadi ahli panel pada malam ini Al-Fadil, Al-Muqarram, Al-Muhtaram, Syed Muhammad Fadil bin Syed Umar bin Syed Ahmad Al-Aidrus. Beliau adalah merangkap pengurusi Biro Nasab Persatuan Al-Ashraf di Terengganu Darul Iman dan beliau adalah Rais Lujnah Ansab Fi Maktabi Al-Batu Li Dhabatil Ansab Al-Alawiyin Malaysia. Ha, itu sedikit maklumat tentang beliau. Jadi dengan rahati uh, pada malam ini أممم، أمم، منسب وناموسين لكان فاليا تفظل مشكره. ما تبين. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلاس، كلاس الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka anta al-alimul hakim Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri Wa hlul unqadatan min lisani yafqahu qawli Terima kasih saya ucapkan kepada pengurusi Majlis Al-Mukarram Ustaz Hibatullah Kerana telah menjemput saya Secara khusus untuk berkongsi maklumat insyaAllah maklumat yang tidak seberapa dari saya berdasarkan kepada kajian dan seumpamanya jadi tajuk kita pada malam ini ialah sejarah kemasukan Ahlul Bayt ke Bumi Terengganu dan peranannya Okey, seterusnya kepada para alim ulama, tuan-tuan guru para habaib, para syaraif, tuan-tuan, puan-puan Para asatiza, doktorah dan seumpamanya yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah sekali lagi dengan kesempatan ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat bersama-sama. Jadi merujuk kepada tajuk yang diberikan iaitu sejarah kemasukan Ahlul Bait ke bumi Terengganu. Uh, dari segi tajuknya uh, saya pasti bahawa semuanya jelas cuma saya ingin uh, fokus kepada atau menarik perhatian kepada perkataan ahlul bait. Uh, jadi kita melihat nak melihat apakah yang dimaksudkan oleh ahlul bait ni supaya kita dapat uh, uh, apa ni penjelasan untuk kita meneruskan tajuk kita. Jadi ahlul bait sebagaimana yang ditakrifkan oleh ulama-ulama ni dengan banyak takrif. Uh, jadi kita nak mengambil salah satu daripada takrif ini iaitu takrif di sisi al-imam syafi'i dan ulama-ulama mazhab syafi'i bahawa apabila merujuk kepada perkataan ahlul bait ia merujuk kepada Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib yang memberi maksud mana-mana orang mana-mana individu yang berketurunan bin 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 binnya dari segi nasabnya kepada melalui sebelah bapa kepada Bani Hashim ataupun Bani Al-Muttalib Al-Muttalib ataupun Hashim Sebab Nabi kita Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim ha, Hashim bin Abdul Manaf Jadi Hashim itu ada adik-beradiknya Al-Muttalib uh, Al ha, Selain daripada Naufal dan Abdul Syams Jadi di sisi Imam Syafi'i dan mazhab Syafi'i Siapa saja yang bernasab melalui bapa Di sebelah bapa kepada ba Hashim dan Al-Muttalib ini maka dikategorikan sebagai Bani Al-Muttalib atau Bani Hashim. Uh, kemudian ini termasuklah uh, termasuklah zuriatnya Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein Dan biasanya kita faham kalau uh, melibatkan a uh, ahlul baik tu dia akan merujuk akan pergi ke situ. Biasanya orang faham begitulah. Dan uh, ini termasuk Hasan bin Abi Talib dan Hussein bin Abi Talib bondanya Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan alimah imam nawawi ada menyebut di dalam kitab majmuknya iaitu Ahlul Bait adalah zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dinasabkan kepada baginda melalui Fatimah Az-Zahra dan mereka adalah anak-anak Fatimah Az-Zahra dan termasuk juga keturunan mereka selama-lamanya. Jadi Uh, anak harap itu aa, dari segi takrif yang ringkas itu sebab kalau kita nak bicarakan takrif tu banyak jadi satu dua takrif ni insya Allah memudahkan kita untuk kita faham untuk kita meneruskan perbincangan ataupun meneruskan perkongsian maklumat pada malam ini kemudian Ahlul Bait di Terengganu okay, Ahlul Bait di Terengganu Kebanyakan Ahlul Bait yang masuk ke Terengganu ini umumnya dari zuriat Sayyidina Hussein dan ada juga dari zuriat Sayyidina Hassan. Dan berdasarkan kepada rekod yang ada pada kami, sebanyak lebih kurang 16 keluarga sama ada dari, zuriat Sayyidina Hassan ataupun Sayyidina Hussein yang telah masuk ke negeri Terengganu dan uh, insya-Allah uh, saya akan huraikan satu persatu tentang keluarga ini nama-nama keluarga dan uh, ke, nasab ini kembali ke ke mana okey tetapi uh, majoriti daripada keturunan uh, ahlul bait ini uh, sebelum itu uh, biasanya uh, uh, gelaran jadi untuk pengenalan bagi keluarga ini sama ada zuriat Sayyidina Hasan ataupun Sayyidina Husin biasa ni guna perkataan Sayyid ataupun Syarif. Yang perempuannya Syarifah, Sayyidah tidak ada. Biasanya Syarifah untuk perempuan lelakinya Sayyid ataupun Syarif. Dan terkadang gelaran itu berbeza mengikut tempat. Contohnya kalau di India, di Malabar ataupun Kerala, di sana ada gelaran khusus iaitu perkataan tanggal. Tanggal itu kalau di sana merujuk kepada kepada sayyid ataupun syarif. Kemudian okey. Kebanyakan keluarga yang masuk ke Terengganu ini adalah dari satu jurai yang berkembang di negeri Yaman di Hadramau. Mereka adalah dari jurai Ba'alawi. Ba Alawi ini merujuk kepada keturunan, mana-mana orang yang berketurunan dari Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Al-Rumi bin Muhammad Al-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Al-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husin bin Fatimah Zahra binti Rasulillah dan bin Ali bin Abi Talib. Jadi mana-mana zuriat yang uh, berkembang dari Alawi tadi disebut Ba Alawi. Ba Alawi adalah uh, perkataan yang uh, yang mengikut bahasa orang Hadramaut, orang Yaman, ba artinya Barani, Bani ataupun Zuriyah, Zuriyah Alawi. Dan daripada uh, Alawi ini berkembangnya banyak keluarga yang nama keluarga keluarga-keluarga kecil dari zuriat Alawi tadi uh, bilangannya hampir uh, hampir 200 nama keluarga 150 nama keluarga ke atas em um, okey itu satu keluarga dan keluarga Ba'alawi ini adalah dari uh, keluarga Al-Husaini zuriat Sayyidina Hussein uh, di sana ada keluarga lain selain daripada keluarga ini uh, Ba'alawi ada juga keluarga dari zuriat uh, Musil Kazim bin Jaafar Sadiq yang disebut sebagai Kazimi ataupun Musawi jadi keluarga ini ada juga masuk ke Terengganu Okey, jadi uh, yang pertamanya uh, Ana akan sebut dulu nama-nama keluarga ini sebelum kita cerita tentang uh, peranan dan jasa antara individu yang masuk ke Terengganu keluarga yang pertama adalah keluarga, uh, keluarga Al-Yahya Al -Yahya, ataupun Bin Yahya Ali Yahya ataupun bin Yahya keluarga ini di moyang kepada semua keluarga bin Yahya ini akan uh, sampai kepada satu individu yang nama dia Yahya bin Hasan Al-Ahmar bin Ali bin Alwi bin Muhammad al Maulad Dawilah bin Ali Maulad Darak bin Alwi Al-Ghayur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali bin Muhammad Sahibu Mirbat bin Ali Khalik Qassam bin Muhammad bin Alwi Muhammad bin Alwi bin Muhammad bin Alwi Al-Muftakir sampai kepada Isa Al-Muhajir sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan keluarga ini itu itu adalah keluarga Al bin Yahya. Keluarga yang kedua yang masuk ke Terengganu adalah keluarga Al-Aidrus. keluarga Al-Aidrus iaitu berpunca Al-Aidrus ni satu keluarga yang berpunca daripada Abdullah Al-Aidrus, generasi yang ke-24 dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah al Idrus tu dia punya ayah dia Abu Bakar Sakran bin Abdul Rahman As-Sagaf bin Muhammad Maula Dawilah bin Ali bin Abi Al-Ghayur bin Muhammad Al-Faqih Muqaddam al dan seterusnya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluarga yang ketiga, keluarga Al-Haddad. Al-Haddad. Keluarga ini merujuk kepada uh, nasab mereka yang bergelar Al-Haddad ini uh, akan kembali kepada seorang yang nama dia Ahmad Al-Haddad bin Abdullah bin Muhammad bin Alawi bin Ahmad al-Haddad bin Abi Bakar al-Tawil bin Ahmad Masrafah bin Muhammad bin Abdullah bin Ahmad al-Faqih bin Abdul Rahman bin Alawi Amnul Faqih bin Muhammad sahib sehingga ke akhir nasab. Dan seterusnya keluarga Al-Attas. Al-Attas ini merujuk kepada Umar Al-Attas bin Abdul Rahman Al-Attas bin Aqil bin Salim bin Salim bin Abdullah bin Abdul Rahman bin Abdullah bin Amr Rahman Al-Saqqaf bin Muhammad Maulad Dawilah bin Ali bin Alawi Al-Ghayur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali Walid Al-Faqih bin Muhammad Sahib Arbat sehingga akhir nasab. Yang ketiga, yang kelima, keluarga Barakabah. Barakabah ni ada juga di Terengganu dan keluarga ini akan bersambung nasabnya kepada moyang kepada segala Barakabah iaitu Omar Barakabah bin Ahmad bin Muhammad Sahibul Masjid bin Abdullah Ba'alawi bin Alawi Al-Ghayur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali Walid Al-Faqih bin Muhammad Sahib Mirbat sehingga ke akhir nasab. Keluarga yang keenam, ya, keluarga Al-Mashhur Marzak iaitu mana-mana uh, individu yang nasabnya sampai kepada Ahmad Al-Marzak bin Abdullah Watab bin Muhammad bin Abdullah bin Muhammad sahib masjid bin Abdullah Ba'alawi bin Alawi al-Ghayur bin Muhammad al-Faqih al-Muqaddam bin Ali Walil al-Faqih bin Muhammad sahib irbat sehingga ke akhir nasab. Keluarga yang ketujuh, keluarga Al-Khirid. Keluarga Al-Khirid ini uh, merujuk kepada seorang yang bernama Alawi Al-Khirid. Alawi Al-Khirid bin Muhammad bin Abdul Rahman bin Muhammad sahib masjid bin Abdullah Ba'alawi bin Alawi Al-Ghayur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali Walid Al-Faqih bin Muhammad Sahib bin Mirbat sehingga ke akhir nasab. Keluarga yang ke-8 keluarga yang ke-8 keluarga Al-Kaf keluarga Al-Kaf keluarga ini moyang kepada segala Al-Kaf adalah Ahmad Al-Kaf bin Muhammad Al-Quraikurah bin Ahmad bin Aywaka Al-Jufri bin Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali Wali Al-Faqih bin Muhammad Sahib Irbat dan seterusnya sampai ke akhir nasab. Keluarga yang ke-9, ke banyak keluarga ni sampai ni. Keluarga yang ke-9 adalah keluarga Al-Qadri ataupun disebut juga sebagai Al-Gadri. Keluarga, keluarga ini adalah satu keluarga yang berpunca dari keluarga satu keluarga kecil dari keluarga besar daripada keluarga besar Jamalul Lail Itu nasab mereka akan sampai kepada Muhammad Al-Qadri atau Al-Qadri bin Salim bin Abdullah bin Muhammad Al-Maghrum bin Salim bin Hasan bin Ahmad bin Abdul Rahman bin Hasan bin Ali bin Muhammad Jamalul Lail bin Hasan Al-Muallim bin Muhammad Asadullah fil Ardi bin Hasan al-Turabi bin Ali bin Muhammad al-Faqih al-Muqaddam bin Ali walid al-Faqih bin Muhammad sahib al-mibrat sehingga ke akhir nasab. Keluarga yang ke-10 al-Habshi. Al-Habshi ini uh, satu keluarga yang uh, yang masyhur juga uh, di kalangan pendakwah ini, al-Habshi ini dan nasab moyang mereka adalah sebegini. ya. Abu Bakar al-Habshi bin Ali al-Faqih bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan al-Turabi bin Ali bin Muhammad al-Faqih al-Muqaddam bin Ali bin Ali bin Walid al-Faqih bin Muhammad sahibu Mirbat sehingga ke akhir nasab. Seterusnya keluarga yang ke-11 yang berada yang ada di Terengganu keluarga bafaqih Faqih al aidid bafaqih Faqih ataupun Ba Faqih nasab mereka akan kembali kepada Muhammad Maula Aida sorry Afwan nasab mereka akan kembali kepada Abdullah bin Faqih Abdullah bin bin Muhammad Maula Aidid bin Ali Sahib al Hawtah bin Muhammad bin Abdullah bin Ahmad bin Abdul Rahman bin Alawi Amul Faqih bin Muhammad Sahib Mirbat sehingga ke akhir nasab keluarga yang ke-11 bin Shihab ataupun Shihab ataupun Shihab jadi keluarga ini nasab mereka akan sampai kepada seorang yang bernama Ahmad Syihabuddin. Jadi mana-mana orang yang yang nama keluarganya Syihab, Syihab bin Syihab ataupun Syihabuddin jadi nasab mereka akan sampai menerusi Ahmad Syihabuddin Al Akbar bin Abdul Rahman bin Ali bin Abu Bakar Al Sakran bin Abdul Rahman Saqaf bin Muhammad Maulad Dawila bin Ali bin Alawi Al -Alawil Ghayur bin Muhammad al-Faqih al-Muqaddam bin Ali Walid al-Faqih bin Muhammad sahib Murbat Murbad bin Ali Khalid al-Qassam seterusnya sampai ke akhir masa. Seterusnya kita pergi ke satu keluarga lain iaitu keluarga Al-Husaini juga tetapi daripada Zuriat Musa Al-Kazim. Tadi keluarga Ba'alawi tadi mereka adalah Zuriat daripada Alawi daripada daripada Ali Al-Oraidi. Ali Al-Oraidi ni punya abang, dia ada abang. Abang dia nama Musa Al-Kazim. Jadi Musa Al-Kazim ini mempunyai banyak keturunan yang tersebar di seluruh dunia. Dan di antara keluarga ini zuriat dari Musa Al-Kazim ini yang masuk ke Terengganu adalah yang pertama Al-Bukhari. Al-Bukhari, nasab mereka akan sampai kepada Husin Al-Husin Al-Bukhari. بن علي البغدادي بن جعفر بن محمد بن محمود بن أحمد بن عبد الله بن علي الأشقر بن جعفر بن علي الهادي بن محمد الجواد بن علي الرضا بن موسى الكاظم بن جعفر الصادق بن محمد الباقر بن علي زين العابدين بن سيدنا حسين بن علي بن أبي طالب تو مرupakan جلو سجله البخاري. yang keempat yang ada di tenangan, yang keempat uh, ataupun al-Mahdali ada juga Mahdali dari al-Ahdal. Jadi al-Ahdal ini adalah zuriat Musa Kazim juga dan moyang mereka adalah Ali al-Ahdal bin Umar bin Muhammad bin Sulaiman bin Ubaid bin Isa bin Ali bin Muhammad bin Hamham bin Aun bin Musa al-Kazim bin Jaafar Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Keluarga yang ke-15 yang ke-15 keluarga Al-Hasani. Al-Hasani merujuk kepada merujuk kepada Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan di antara keluarga ini yang masuk ke Tereng ke Terengganu adalah keluarga Az-Zawawi. Keluarga Az-Zawawi. Keluarga Az-Zawawi ini nasab moyang mereka, ha, nasab mereka akan kembali kepada Abdullah Az-Zawawi bin Al-Hasan bin Sulaiman bin Ali bin Abdullah Al-Akbar. بن محمد الثائر بن موسى الثاني بن عبد الله الرضا بن موسى بن عيسى بن إدريس الأزهر الثاني بن إدريس الأكبر بن عبد الله المحض بن حسن المثنى بن حسن الصبت بن علي بن أبي طالب بن فاتمة الزهراء بن فاتمة الزهراء keluarga keluarga Ad Darwish. Ad Darwish ni juga dari zuriat Sayyidina Hasan di mana nasab mereka akan kembali kepada uh, seorang imam yang bernama Al Imam Al Qasim Ar rassi bin Ibrahim Tabataba bin Ismail Ad Dibaj bin Ibrahim Al Shibh bin Al Hasan Al Muthanna bin Hasan Al Sibt bin Al Imam Ali Karamallah Wajah. Terus, uh, jadi daripada apa yang saya sebut tadi, 16 keluarga yang ada di Terengganu. Sebelumnya, sebelum kita pergi ke uh, sejarah bagaimana keluarga ini masuk ke Terengganu uh, Ingin terlebih dahulu saya menyebutkan di sini bahawa semua keluarga ini Khususnya Ba'alawi, keluarga Al-Hasani Semua mereka adalah berpegang dengan uh, akidah Ahlus Sunnah wal jamaah. Khususnya Sadah Ba'alawi daripada keturunan Sayyidina Hassan yang berpunca dari Hadramaut mereka semua ini adalah bermazhab ahli sunnah wal jamaah dari segi akidahnya. Ah, Ash'ari Asyari dan maturidi dari segi akidah. Sementara mazhab fiqahnya adalah mazhab syafi'i. Ah, termasuk ah, apa ni, keluarga az-zawawi. Keluarga az-zawawi sebahagiannya ada kebanyakannya keluarga mazhab maliki. Mazhab maliki. Um, perkara ini jelas kita boleh lihat berdasarkan kepada pengkajian melalui uh, biografi setiap individu yang ada dalam nasab yang disebutkan itu kemudian kitab-kitab uh, yang dikarang berdasarkan kepada ulama-ulama yang uh, menjadi murid kepada ulama-ulama dari keluarga ini dan uh, pengiktirafan ulama-ulama uh, terhadap uh, apa ni akidah atau pegangan mereka dan termasuk pengisytiharan mereka sendiri di dalam kitab-kitab mereka. Jadi jelas di sini bahawa mereka adalah akidah hal sunnah wal jamaah dan mazhabnya syafi'i. Bagi majoriti kepada syahadat. Kemudian uh, yang saya sebut tadi berkenaan dengan uh, gelaran. Gelaran ada tempat-tempat yang uh, menggunakan sayyid, Ada tempat yang menggunakan syarif. Uh, okay. Dan uh, kalau di Terengganu... Uh, di antara keluarga ini yang umumnya mereka akan memakai uh, nama Syed. Dan selain itu ada juga mereka menggunakan panggilan uh, tempatan, mereka menggunakan gelaran tuan, uh, tuan. Tetapi biasa umumnya mereka apabila ada gelaran itu tuan itu dan tuan ini mereka akan ada na nama Arabnya, nama Arabnya. Sebagaimana nanti kita akan jelaskan dia, apabila kita masuk pada toko-toko yang akan dibincangkan. Dan selain itu ada juga Keluarga ini yang menggunakan gelaran engku Tetapi mereka mempunyai nasab dan ada sejarahnya Dari dari mana mereka mendapat gelaran itu Okey seterusnya kita pergi ke Kepada Bagaimana ataupun bila keluarga ahli baik ini Dari keluarga yang banyak-banyak yang saya sebut tadi masuk ke Terengganu Uh, keluarga yang setakat ini diketahui Masuk ke Terengganu adalah Keluarga yang mula-mula Yang antara yang terawal adalah Keluarga Al-Bin Yahya Al-Bin Yahya ataupun Bin Yahya uh, Bermula dari awal kurun ke-18 Awal 1700 Awal-awal itu ketika bermulanya Pemerintahan uh, Kesultanan di Terengganu uh, Yang bermula dengan Sultan Zainal Abidin yang pertama Ketika itu Uh, telah masuk ke Terengganu uh, seorang yang bernama Al-Habib Yasin bin Aqil bin Ahmad bin Aqil bin Ahmad bin Yahya uh, bin Yahya bin Hasan Ahmad bin Ali bin Alwi bin Muhammad Maulid Dawilah. Uh, beliau uh, dilahirkan di Palembang uh, kemudian kembali ke Hadramaut dan ada menceritakan beliau pergi ke Mekah uh, menuntut ilmu kemudian uh, kembali ke Nusantara kembali ke Palembang untuk berdakwah dan uh, seterusnya masuk ke Terengganu. Di zaman Sultan Zainal Abidin ataupun selepasnya tetapi di awal lah. Uh, secara tepatnya tarikh kemasukan uh, Habib Yasin ini tidak diketahui secara tepat. Uh, tetapi itu anggaran, yakni di awal. Dan uh, beliau masuk ke Terengganu dan uh, dilantik menjadi menteri kepada sultan yang memerintah ketika itu. Uh, termasuk menjadi rujukan ataupun sebagai guru agama kepada sultan uh, dan seterusnya di di dijadikan menantu oleh sultan Zainal Abidin yang pertama. Uh, jadi beliau ni menjadi menantu kepada sultan Zainal Abidin yang pertama. Sehingga melahirkan uh, zuriat yang ramailah. Uh, antaranya lelaki lelaki saja seramai 8 orang. Ramai tu. Uh, cuma nya keluarga ini mereka anak-anak kepada Habib Yasin ini mereka tidak uh, menetap di, terus di Terengganu kebanyakannya berhijrah uh, jadi kita bukan uh, tidak ingin bicara berkenaan dengan negeri-negeri lah. sebab sebab apa sebab al Habib Yasin ini an anaknya antaranya yang nama Agil telah pergi ke uh, Sarawak dan uh, telah menubuhkan satu kerajaan di diberi nama Kerajaan Banting uh, menjadi raja di sana pula Agil. Kemudian anak yang bernama Abdul Rahman pergi ke Pahang. Kemudian ada berjasa di negeri Pahang, kemudian uh, meninggal dunia di sana dan dikebumikan di uh, perkuburan diraja di, di Kuala Pahang. Okey, itu Abdul Rahman dan selainnya bertebaran mengatalah Ada yang ke Kelantan, ada yang ke Johor, ada yang uh, yang ke zuriatnya yang bertebaran hatta ke Indonesia, ke Siap pun ada zuriat ini. al Habib Yassin ini telah telah meninggal dunia diberitakan pada tahun 1770 sebagaimana yang dimaklumkan maklumkan oleh zuriat Al-Habib Yasin dan dikebumikan di perkuburan Bukit Putri di Muara Sungai Tengganu dan di situlah jasadnya yang disemadikan. Okay itu tentang tentang keluarga uh, tentang Al Habib Yasin lah orang yang mula-mula uh, setakat ini, ini yang yang diketahui dan seterusnya tak berapa jauh selepas masuknya Al Habib Yasin uh, telah apa ni muncul seorang lagi uh, dari keluarga Al Aidrus keluarga Al Aidrus iaitu Al Habib Muhammad bin Ahmad Ibn Sheikh Ibn Mustafa Muhammad bin Ahmad bin Sheikh bin Muhammad Mustafa bin Ali Zainal Abidin Al-Idrus bin Abdullah al awsad bin Sheikh Sahid Abad bin uh, Abdullah bin Sheikh Al-Akbar bin Abdullah Al-Idrus uh, sampai ke nasab dia sebagaimana yang kita sebut tadi. Jadi beliau merupakan generasi yang ke-32 kalau tak silap saya. Eh, 33 daripada Rasulullah SAW. Uh, beliau dilahirkan di Tarim Hadramaw Dilahirkan di Tarim di awal kurun yang ke-18 Awal kemudian di situ beliau telah uh, menuntut ilmu Dan bila sampai usia belasan tahun uh, Belasan tahun uh, beliau sudah menjadi orang yang alim Dan uh, menjadi seorang pendakwah uh, Cuma beliau merasakan Berdasarkan pada pengkajian yang merasakan Bahawa di, di kampungnya di, di Tarim Hadramuk itu Uh, dari segi dakwah itu uh, menjadi satu perkara yang uh, sukar bagi, kemungkinan bagi Muhammad, Habib Muhammad ini kerana semua keluarganya alim ulama, sepupu-sepupunya orang alim, ayahnya semuanya orang alim. Jadi beliau berazam untuk keluarlah dari Hadramaut sehingga beliau pergi ke India dulu. Kemudian dari di India beliau musafir lagi bersama empat orang sahabatnya sampai ke nusantara dan akhirnya masuk ke terengganu bermula dari bandar marang dan kemudian berpindah ke Kuala Terengganu. Jadi dan Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Sheikh ini akhirnya terkena dengan gelaran Tokku Bahkam Lama. Semasa beliau berada di Marang, gelaran yang diberikan adalah Datuk Marang. Datuk Marang sebagaimana yang kita dapati dalam catatan perjalanan sahabat seperjalanannya iaitu Al Habib Hussein bin Abdul Rahman Al Habib Hussein bin Ahmad Al Qadri yang pergi ke Pontianak dan menjadi raja di sana. jadi dianggarkan beliau sampai ke Terengganu ini pada tahun 1731. Pada tahun 1731 kemudian beliau berada berdakwah diberi tempat untuk berdakwah di Kampung Cabang Tiga, Kuala Terengganu sehinggalah beliau meninggal pada tahun 1209 Hijrah 1209 Hijrah, secara tepatnya 22 Rajab 22 Rajab, 1209 Okay dan beliau meninggalkan zuriat lah ada beberapa orang, anak lelaki, empat atau lima orang dan anak perempuan di sini kemudian selepas dari jadi cerita berkenaan dengan uh, tokku makam lama ini tidaklah banyak uh, tidaklah banyak, jadi beliau hanya terkenal sebagai seorang pendakwah sahaja dan meninggalkan zuriat uh, meninggalkan zuriat di di uh, kampung cabang 3 jadi dari segi tarikhnya Uh, 22 Rajab tadi 1209 bersamaan 12 Februari 1795 kira-kira uh, umur dia panjang jugalah 1795 dan seterusnya uh, seterusnya uh, selain dari uh, jadi antara uh, apa ni sadah ataupun kulungan ahlul bait ataupun sadiq yang mula-mula sekali sampai ke Terengganu ni antaranya yang dapat dipastikan dari keluarga bin Yahya dahulu kemudian dari keluarga anak Idrus. Okey. Uh, dan kita sebenarnya dah masuk berkenaan dengan tokoh ini. Maknanya yang pertama tokoh uh, kita bicarakan dari segi peranannya yang pertama Habib Yasin, peranannya dari segi uh, membantu kesultanan terengganu dalam pentadbiran dan menjadi penasihat kepada sultan ketika itu. Kerana mana-mana uh, kerajaan Islam memang uh, memerlukan kepada uh, ulama ulama untuk membantu mereka di dalam pentadbiran khususnya yang apabila melibat melibatkan hukum hakamlah. Uh. Cuma Al-Habib uh, Muhammad bin Ahmad ataupun tokoh mahkamah lama ni tidak secara langsung ataupun tidak langsung terlibat dalam uh, pemerintahan. Uh, kerana ketika itu sudah ada Al-Habib Yasin. Jadi beliau hanya fokus kepada dakwah di kampung-kampung. Seterusnya kita akan pergi kepada ke tokoh. Uh, tokoh banyak juga sebenarnya yang nak kita bicara tapi anda cuba rengkaskan. Tengok masa 1938 ni. Tokoh yang kedua adalah cucu kepada uh, Tokoh Makam Lama Tokoh Makam Lama iaitu cucu sebelah sebelah ibu ya. Jadi Tokoh Makam Lama punya anak nama Syarifah Aisyah dikahwinkan dengan uh, uh, seorang yang bernama Syed Zainal Abidin bin Hussein bin Mustafa bin Syekh bin Muhammad Mustafa bin Ali Zainal Abidin al-Ajrus. Jadi Zainal Abidin ini datang dari Tarim kemudian ke Terengganu uh, dan berjumpa dengan tokku Melaka dan seterusnya berkahwin dengan anak tokku Melaka tokku Lama. Maafkan saya, tokku Makam Lama bukan tokku Melaka ya. Um tokku Tuan Besar ini dilahirkan lebih kurang pada tahun 1211, 1211 uh, dan meninggal pada uh, tahun, pada 17 Muharram tahun 1295 dan beliau berumur 84 tahun. Uh, 84 tahun dan Tokku Tuan Besar ni antara tokoh yang banyak memberi sumbangan di dalam dakwah di Terengganu secara khusus dan cara dalam dakwah dan dalam pemerintahan dalam membantu sultan di dalam memerintah sehingga sultan Terengganu telah memberi gelaran Syekhul Ulama kepada Tokku Tuan Besar ini ataupun Syed Muhammad bin Zainal Abidin. Uh, Tokku Tuan Besar ini telah mendapat pendidikan dari keluarganya, dari bapa saudaranya, dari sepupu-sepupunya yang ada di Terengganu. Kemudian beliau telah ke Mekah dan sekembalinya ke, dari Mekah, beliau telah uh, mula berdakwah di Kampung Caban 3. Am um, Tokku Tuan Besar ini am um, uh, mula-mulanya dia dia berdakwah di Kuala Terengganu di Kampung Caban 3 sehinggalah dalam semua bidang ilmu termasuk tafsir, fiqah, hadis dan semua bidang ilmulah. Uh, cumanya uh, Tok Kutuan Besar ini mempunyai cara yang unik sedikit dalam penyampaian ilmu dia iaitu uh, beliau uh, menggunakan bahasa Melayu, uh, sastra Melayu untuk uh, berdakwah di mana beliau telah konten uh, ataupun isi-isi yang nak disampaikan kepada masyarakat sama ada di dalam akidah, tauhid, akidah ata uh, ataupun dalam fiqah dan seumpamanya sama ada generasi yang uh, tua, generasi muda ataupun generasi kanak-kanak. Uh, uh, semuanya dibuat dalam bentuk dalam bentuk uh, syair, syair Melayu. Uh, syair Melayu dan mempunyai uh, irama bacaan yang uh, cukup sedap didengar dan itu merupakan salah satu dari daya tarikan untuk masyarakat ketika itulah jadi dia buat uh, contohnya dalam uh, dalam bab fiqah uh, dalam bab uh, melibatkan fiqah melibatkan uh, apa ni hukum hakam, masbuk dan muafiq dibuat satu kitab sulamut taufiq berkenaan dengan masbuk muafiq dalam bentuk nazam, dalam bentuk syair dan dilagukan kemudian untuk senang dihafal oleh masyarakat ketika itu. Cara yang simple tetapi masyarakat ketika itu menunjukkan minat yang yang sangat luar biasa lah. sangat luar biasa uh, sehingga kan saya dapat uh, dapat uh, catatan dari Tarim Hadramut menceritakan tentang Muhammad bin Zainal Abidin ini bahawa ketika beliau mengajar dihadiri di dihadiri dihadiri oleh uh, uh, apa ni penuntut-penuntut yang ramai hampir seribu orang dalam catatan yang saya dapati dari Hadramaut. Uh, jadi itu antara tarikan dia dan uh, uh, penulisannya masih dibuat kajian oleh uh, Uniza kemudian ditelah dikaji sehingga ke peringkat uh, apa ni PhD Uh, dan uh, Apa ni Sastrawan uh, uh, Terengganu telah menobatkan uh, Ataupun badan yang berkaitan Dengan sastra ni lah di Terengganu Telah menobatkan beliau uh, di, di dalam banyak penulisan sebagai Bapa kesusastraan Terengganu Itu unik cara uh, Tok Kutuan Besar uh, uh, Mengajar Dan uh, Tok Kutuan Besar Ini bila kita sebut tadi Syekhul Ulama, beliau merupakan ketua kepada ulama-ulama yang ada sezaman dengan dia. Jadi di Terengganu ni ketika itu ada ramai ulama. Jadi beliau menjadi ketua kepada ulama-ulama dan apabila berlaku suatu perkara, mereka bersidang maka Tok Guru Hamzah akan jadi ketua. Um dan penulisan Atau syair Tok Guru Hamzah itu terkenal dengan nama nazam. Ha, nazam ataupun ada satu tempat ada tempat-tempat dipanggil nabam uh, nabam ataupun nazam okey dan uh, di antara karangan tok Kutuan tuan besar ni uh, dalam dakwahnya jadi tok Kutuan tuan besar ni semua karangannya berasaskan ataupun uh, merujuk kepada akidah al-sunnah wal jamaah dan secara khususnya dari segi fiqh mazhab syafi'i Okey, di antaranya kitab Ad-Duratul Fakhirah ini berkaitan dengan akidah targhib us sibyan fi Hifzi aqaidil iman ha ini untuk kanak-kanak kemudian uqudud durratain fi tarjamati kalimat tay asyhadatan ini adalah kita panggil sahadat tokku Sahadat tokku itu merupakan ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah apa maksudnya jadi beliau apa ni menterjemahkan daripada apa yang diamalkan oleh sadah Ba'alawi alawi di hadramau yang dicatat di dalam buku fatwa uh, Al-Habib Abdullah bin Omar bin Abi Bakar Al bin Yahya. Jadi diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu kemudian diasuh masyarakat Terengganu supaya sentiasa mengulang-ulang berkenaan dengan akidah, berkenaan, berkenaan dengan uh, dua kalimah syahadah. Kemudian antaranya yang keempat, Sulamu Taufik yang saya sebut tadi. Kemudian Kanzul Ula Al-Jawahir Saniyah Anil Aqaidis Saniyah uh, al jawahidu as-saniyah anil qaidi sunniyah kemudian yang ketujuh tuhfatul wildan yang ke, uh, yang kelapan mukhtasar fiqh fiqh yang ke, yang kesembilan as-sirah an-nabawiyah yang ke-10 al -Hadith al, Hadith al Hadith al Hadith an-nabawiyah yang memang berkaitan bi bil imam al arabiyah yang ke-11 silsilah Ratibul Haddad, yang ke-12 kaifiatu amali Ratibul Haddad, yang ke-13 sifatun Nabi, yang ke-14 kita bunnur dan kemungkinan ada lagi kitab-kitab lain yang yang uh, tidak saya ketahui. Toku Tuhamsa ni mempunyai uh, anak lelaki yang uh, ramai iaitu 9 orang uh, dan anak semualah lelaki dengan perempuan tu 20 lebih. Ada uh, mengatakan bahawa sampai ke 24 orang tapi lelakinya 9 orang. Jadi nanti kita akan bicara antara tokoh-tokoh selepas Tok Guru Tuan Besar ni ada anak-anaknya yang yang juga menyumbang berperanan di dalam uh, sama ada dakwah di Terengganu ataupun dakwah dalam uh, dalam uh, pentadbiran kerajaan negeri Terengganu. Okey, dan Tok Guru Besar akhirnya beliau menghembuskan nafas yang terakhir sebagaimana saya sebut pada awal tadi iaitu pada malam Isnin 17 Muharram tahun 1295 bersamaan 21 Januari 1878 ketika umurnya 84 tahun. Okey itu tentang uh, Tok Ku Tamsa. Banyak lagi ni masa cukup dah tak tahu ni. Uh, okey. Yang kedua kita ringkaskan. Yang kedua anak Tok Ku Tuan Besar yang pertama iaitu Said Zain bin Muhammad bin Zainal Abidin bin Hussein. Uh, jadi Syed Zain ini dilahirkan lebih kurang pada tahun 1815 atau 16 begitu uh, merupakan anak sulung kepada Tokku Tuan Besar uh, beliau mendapat pendidikan di dari ayahnya kemudian terus ke Mekah kemudian bila balik ke Mekah beliau dilantik ada uh, catatan uh, tak silap saya uh, dalam surat menyurat uh, uh, Sultan Umar yang telah memerintah Terengganu pada tahun 1839 sehingga 1879. Sultan Umar itu menyatakan bahawa beliau ini adalah Grand Mufti ataupun Mufti lah. Jadi selepas selepas Grand Mufti ataupun Mufti itu beliau dilantik menjadi beliau dilantik menjadi Menteri Besar Terengganu. Dalam senarai yang saya lihat beliau merupakan mufti yang kelima di Terengganu di zaman Sultan Umar. Dan beliau merupakan uh, seorang ulama yang uh, yang cenderung kepada tasawuf dan uh, dilantik menjadi menteri besar itu ketika umurnya 48 tahun uh, pada tahun 1864 Masihi. Uh, 1864 Masihi. Dan beliau telah mendapat gelaran uh, dari istana ya, gelaran Engku, uh, engku Said Seri Perdana. Jadi itu gelaran khusus yang diberikan oleh sultan kepada uh, beliau, Engku Said Seri Perdana. Um, dan di antara jasa uh, apa ni uh, Engku Said Zain ini, Engku Said Zain ini apabila disebut di dalam uh, sejarah Terengganu ya. Set, uh, yang saya boleh baca di sini setelah itu Sultan Umar telah memerintahkan pula Engku Said Seri Perdana Engku Said Zain melengkapkan, melengkapkan sebuah angkatan perang pergi menyerang ke Besut maknanya ada satu ada uh, pemberontakan di Besut maka uh, Engku Said Zain ini yang yang berperanan untuk uh, mempertahankan negeri Terengganu Uh, dan banyak lagi lah jika di, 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 di Selongkar dalam sejarah Tengganu ni banyak lagi jasa Engku Syed Zain dan uh, termasuk juga uh, apa ni beliau merupakan seorang ahli nasab lah yang yang mempunyai uh, kitab nasab uh, yang menjaga hal-hal ehwal uh, keluarga saib lah keluarga ahli baik di, di Terengganu yang dia ada mencatat mencatat individu-individu uh, yang ada pada zamannya. Kemudian dan termasuk juga satu surat yang dijumpai dari keluarga Zawawi Iaitu Muhammad Saleh Zawawi dari Mekah telah datang ke Terengganu Dan berjumpa dengan Said Zain ini dan ada satu surat yang, yang menulis berkenaan dengan beliau lah. Jadi saya tak perlulah untuk membaca surat itu Dan beliau telah meninggal pada tahun 1200 pada 16 Ramadhan tahun 1296 bersamaan 2 uh, September 1879 tak jauh dari kewafatan ayah hendanya dan umur beliau ketika meninggal uh, adalah 64 tahun 64 tahun dan dikebumikan di perkuburan uh, kampung Tokku Cabang 3 okay, itu berkenaan dengan Syed Zain dan seterusnya uh, ada masa tak lagi ni? Sampai pukul berapa ni? Ustaz Barakatullah. Ya, ya, ya. Ada InsyaAllah. Okey. Al-Fadil, okay. Ustaz, Alhamdulillah. Nastafid Kasiran. 10 minit yang terakhir ni, uh, sementara, sementara kita menunggu soalan-soalan daripada audien, daripada uh, penonton kita. Uh, saya tertarik. Uh, tertarik dengan manhaj metodologi yang dibawa oleh para habaib iaitu manhaj uh, jelas ya. Ahli sunnah wal-jamaah, akhidah asyairah, Wal Maturidiyah ya, ya. fiqhnya fiqhnya iaitu dengan Syafi'iyah dan juga tasawufnya Imam Ghazali maka tercatat di dalam biografi dan juga manuskrip manuskrip. Ya ya. Nah, ini sekaligus uh, sekaligus uh, apa namanya menolak uh, apa namanya, pandangan sumbang daripada setengah-setengah daripada golongan yang mengatakan habaib ini ah, syiah. Syiah ialah habaib. Ah, jadi Apabila oh. kajian dibuat, ha maknanya kita lihat jelas. Ha suluh oh. lagi berterang mengapa setengah golongan menuduh Syiah dan sebagainya kan. Maknanya para habaib di bumi Nusantara alam layu uh, Ialah manhaj yang lebih kita khusus diterengahkan adalah daripada uh, manhaj yang jelas. Hmm. Allahumma alaihi atas Muhammad. Alhamdulillah. Hmm. Mungkin ada soalan-soalan nanti uh, sebelum al-Fadil Ustaz, ah uh, okay, ada soalan tu uh, al-Fadil Ustaz. Seorang kau untuk ambil adakah ahlul adakah ahlul baik itu mesti nasab kepada Rasulullah melalui jalur lelaki bagaimana pula jika jalur keturunan selang seli antara lelaki dan perempuan. Ada soalan daripadanya Afadi Ustaz. Okey, terima kasih kepada saudara Muhammad Syahrizal. Jadi berdasarkan kepada hadis Rasulullah, kullu bani Adam yang tasibuna ila usbati abihim illa walada Fatimata fa, fa inni ana abuhum wa ana usbatuhum. Dan ada hadis-hadis lain yang menjelaskan bahawa kullu bani Adam setiap anak Adam itu yang tasibuna ila usbati abihim bernasabkan melalui bapanya. Jadi yang menasab kepada bapa saja yang dikategorikan sebagai uh, inilah nasab yang betul lah. Jadi nasab itu ringkasnya nasab sebelah bapa. Nasab sebelah bapa. Jadi kalau yang berselang seli itu uh, siapa bapanya? Uh, jadi dia bernasak kepada bapanya. Uh, jadi kalau yang bernasak kepada bapanya sudah tidak termasuk dalam kategori ahli baiklah, sudah tidak termasuk nasak sebelah bapu. Jelas daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu sajalah. Okey, sementara kita okay, tadi kita menunggu lepas dia Ustaz ya. Soalan-soalan yang datang masa kita lebih kuat uh, adalah hai, 10 minit lagi insya-Allah. Cepatnya soalan ni sebenarnya dari segi tokoh ni tokoh Paluh dok masuk lagi. <laughs> uh, insya-Allah Habib Nan, insya-Allah. Selesai uh. kita mungkin akan okay, slot slot buat part yang kedua insya-Allah. Mungkin uh, yang menonton ni banyak daripada para sahabat Habib Tengah, masya-Allah. Jazakumullah ya, khairan jazak. Berapa, berapa orang yang menonton ni? Ha, uh, apa insyaAllah Engku Rizwan yang tengok tu saya pun tak tengok tapi ramailah Minta pendengar syarat tokku sekali. Okey, saya uh, tertarik sebagai moderator uh, Syed, uh apa, Ustaz mengenai Nazam tadi. Nazam yeah. yang disebut, boleh tak lagukan sedikit pada kami orang audiens ni nak tengok. Nampam hmm. Okay. ataupun Nazam Syed Arab tadi. Kalau boleh lantungkan sedikit dengan lagu yang kata yeah. uh, sangat indah tadilah. Boleh ya, ya Abi. Jadi sebenarnya indah tu bergantung pada suara. Jadi suara saya tak sedap. Jadi uh, kita tanggulah Carilah orang lain yang lebih sedap. Uh, InsyaAllah. InsyaAllah boleh. Uh, nah, tak apalah. Boleh. <laughs> okay. Segan saya. <laughs> InsyaAllah. Ada yang berhajat untuk buat part sisi yang kedua tu Ustaz saya. InsyaAllah. Uh, maknanya mudah-mudahan. <laughs> Mudah-mudahan dengan wasilah asbab kita apa namanya maj program macam ni okey ada soalan lagi bagaimana pula dengan Tokku Pulau Manis ada soalan dah, Ustaz Syed Okey uh, Tokku Pulau Manis ataupun sebenarnya saya nak memperbetulkanlah sebenarnya uh, Syekh Abdul Malik nama sebenar dia uh, di Terengganu tidak disebut sebagai Tokku Pulau Manis sebaliknya beliau adalah Tok Pulau Manis jadi tuan-tuan boleh merujuk ke kuburnya ke makamnya dan ada tesis ataupun kajian berkenaan dengan uh, apa ni Tok Pulang Manis ni dia bukan Tok Ku, dia Tok Pula Manis sahaja uh, boleh lihat uh, nama itu di kubur dia dan beliau telah seorang ulama yang hebat uh, lahir pada tahun 1650 dan meninggal lebih kurang pada tahun 1700 uh, 1730 1730 dia meninggal uh, jadi soalan tadi berkenaan dengan apa tu? Untuk pulau manis lah. Okey jelas ya soalan. Ha. Okey okay, jawapan daripada Ustaz Alhamdulillah. Hmm. Okey ada soalan lagi Ustaz Syed. Tahu ini adakah akan ya. adakah hole untuk Kuala Palu tuan besar? Ya Ustaz. itu kena tunggu uh, sekretariat uh, apa ni ho tak ku palu tak saya tak berani nak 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 janjilah uh, dengan kata Allah mudah-mudahan mungkin ada dalam bentuk yang yang berbeza dari sebelumnya lah insyaallah akan ada. Ya kan lah. Allah amin amin Allahu Akbar. Tunggu sajalah, tunggu saja. Ada harapan tu bacaan syahadat tauku sekali ustaz. Syahadat tauku ni <laughs> segan saya nak baca ni. Syahadat tauku. Boleh uh, Ustaz fadal, fadal, fadal. boleh. Ha, Inshaallah boleh baca. Okay. <laughs> hmm. Dia minta uh, tu ustaz Said tu. Hmm, segan saya. Uh, Okey, mengenai dengan tokoh-tokoh uh, palu, tokoh adakah uh, beliau mempunyai kitab? Uh, saya tertarik tadi mengenai dengan kitab-kitab karangan tokoh tokoh besar yang banyak daripada uh, Zubdah dan karangan Syekhnya bentuk kalam Melayu kan? Uh, tokoh hmm. Uh -huh. palu cuba uh, apa nak bukan ada bilangan kitab ni. Tokoh palu sendiri. Uh, tokoh Palu setakat ni yang dapat disahkan oleh waris dia, keturunan dia hanya ada satu kitab lah iaitu Ma'arjul Lahfan untuk raqi ila haqaikil iman haqaikil iman tak silap ana begitulah. jadi kitab itu sajalah yang dapat kita sahkan namun begitu kalau pergi ke muzium terengganu ditambah lagi di dicatatkan di situ yang ini yang anda tak dapat pastikan iaitu dia, dia disebutkan bahawa ini satu kitab ini adalah kitab Toku Iaitu nama dia Al-Afiatul Islamiyah Jadi anda tak pasti sama ada kitab Ini tulisan Tok Kupala ataupun Kitab itu adalah milik dia tapi bukan Tulisan dia. Wallahu alam. Dan ada juga yang menyebut uh, Satu kitab lain uh, bagi Tok Kupala yang ni uh, Tidak dapat disahkan. Eh, tapi disebut Oleh para pekaji iaitu Ithaful Jalil Bil Mashrab Al-Jalil Al-Jamil. Yang ini wallahu alam disebut tak silap saya oleh uh, Datuk Ustaz Ambaq uh, jadi, Ana belum jumpa lagi lah untuk dapat pengesahan berkenaan dengan dengan apa ni dengan ini. Tapi yang pastinya uh, Ma'arijul Laffan uh, Ma'arijul Laffan litaraqi ila haqqa ikil irfan Okay, haqqa ikil irfan Itu yang yang tepatnya, tajuk dia Okay Alhamdulillah, jazakumullah khairan jazak Ustaz Syed insyaAllah Alakul hal ampun maaf daripada pihak kami mengendalikan program ini Kalau salah silap, insyaAllah kita akan adakan slot yang kedua Insyaallah kemudiannya sekejap, di akhir tak? ya sekejap nah ha. dalam masa ya, tu ya. singkat sikit insyaallah uh, cuma ya. di akhir ni apa program ni kita lah doa daripada Habib Langkirah daripada Ustaz Syed. ya supaya barakah uh, page kami ni mudah-mudahan apa kekuatan ada dan kami dapat berhubung dengan para ahli baik ya mudah-mudahan menjadi wasilah di sana saya teringat dengan perkataan Imam Syafi'i yang mana Imam Syafi'i radhiyallahu anhu ada menyebut uh, taala menyebut ya ahlul baiti zariati wa humu ilaihi wasilati arju gadan yuqta bi yadi Begitu kekuatan Imam Syafi'i dalam ungkapan syair mencintai ahlul bait di atas landasan ahlul bait. Jadi kami harapkan muda-muda di sana kami dapat liwat bersama dengan duduk di bawah panggil pada ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di akhir program kita ni nak minta daripada kami Habib doalah امم ندمودودان يا لسوانه بي يا دنيا والأخيرة يا خير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم يا قاضي الحاجات ويا عالم الخفيات ويا مجيب نسالك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تقضي لنا حاجاتنا يا الله اللهم انا آمين. نسالك خير هذا اللقاء وخير ما فيه وخير ما ارسلت به ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما ارسلت آمين. به اللهم ارزقنا من العنقول اوفرها من الاذهان اصفاها من الاعمال ازكاها ومن الاخلاق اطيبها ومن الارزاق اجزلها ومن العافيه اكملها ومن الدنيا خيرها ومن الاخره نعيمها اللهم ان اللهم جنبنا يا الله عن الوباء، اللهم جنبنا يا الله عن الوباء، اللهم جنبنا يا الله عن الوباء، اللهم انا نعوذ بك من منكرات الاخلاق والاهواء والادواء يا اكرم الاكرمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت. Allahumma shfi mardana ya arhamar rahimin Allahumma shfi mardana wa rahammautana wa afina wa afina mubtalana Allahumma rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tamakina adaban nar sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi alamin Terima kasih banyak-banyak kepada penganjur kemudian saya mohon maaf jika ada barang kesilapan mohon dibetulkan kalau ada kesilap kata terkasar bahasa mohon dimaafkan dan sekiranya ada apa-apa yang uh, nak tahu berkenaan dengan uh, keluarga ini yang sebenarnya saya ada banyak lagi tokoh-tokoh yang nak saya bercerita tetapi masa sangat mencemburui kita jadi insyaallahlah lah satu masa akan datang ataupun kita hmm, boleh ya ada orang-orang lainnya lagi yang yang, yang lebih um, banyak maklumat dari dari saya lah ada uh, antaranya Dr. Inku Ibrahim Al-Idrus itu ha. Uh antaranya orang yang ada PhD, ada Masters insyaAllah boleh membantu kita dalam mendapat maklumat. Itu sajalah. Terima kasih banyak dari ya, Allah. saya. Terima ya, kasih. InsyaAllah tersubihu. InsyaAllah. InsyaAllah saya hmm. insya narakum. InsyaAllah jazakumullah jadi. Dengan ini insyaAllah malam esok kita ada uh, temu lagi dalam program bersama dengan pahlawan Tok, uh, murid bagi Tok Gu Paloh iaitu Tok Bahaman InsyaAllah oh. Tok Gu kita akan bersama dengan salasilah ciciknya Tuk Bahaman insyaAllah Alhamdulillah sebelum ni kita dah cerita Tokoh Palu, Tokoh Tuan Besar apa kaitan dengan Tokoh Palawan jadi penonton-penonton yang rahmati Allah daripada kalangan penonton-penonton page lah, rasa perasaan sejarah ceno bersama pada malam esok, esok kita nak dengar tentang Tok Bahaman Tok Perkasa Tok Bahaman insyaAllah Okey, kita bertemu malam esok. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.